Sebenarnya ibadat haji yang kelima ini diletakkan oleh Allah yang terakhir daripada 5 rukun Islam. Sebenarnya memberi isyarat kepada kita, iaitu ibadat haji ini adalah perjalanan akhir kita menuju ke akhirat. Perjalanan yang merupakan perpindahan atau langkah terakhir daripada dunia ini menuju ke akhirat. Walaupun fardu haji itu pada akhirnya kita lakukan di tanah suci Mekah, tapi hakikatnya itulah tempat terakhir kita berpijak di alam dunia ini untuk melangkah ke alam akhirat. Karena itulah kadang-kadang setengah ulama menerangkan bahawa ibadat haji itu adalah perjalanan kematian, perjalanan seseorang mukmin menuju kepada kematian yang sebenar. Sama saja, sama ada kita katakan ibadat haji itu perjalanan terakhir ke akhirat atau perjalanan kematian kita yang memindahkan kita dunia ke alam akhirat. Sebab itulah kita dapati seluruh ibadat haji itu membayangkan, menggambarkan, memberi isyarat yang jelas kepada kita. Semuanya adalah menggambarkan satu proses perpindahan hidup manusia untuk masuk ke alam akhirat. Kita tahu sesiapa saja yang menunaikan haji, sebelum bertolak menunaikan haji mestilah sentiasa menumpukan rasa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, zahir dan batin. Rasa bertaubat kepada Allah yang sebenar-benar. Dan apabila kita telitikan manasik haji, yang pertama antaranya ialah kita berpakaian ihram. Walaupun pakaian ihram itu bagi lelaki misalnya kain putih, tapi sebenarnya itu melambangkan bahawa kita apabila nak berpindah ke alam akhirat, mestilah kita tanggalkan semua perkara yang tidak diredai oleh Allah, supaya kita berpakaian zahir dan batin dengan apa, semata-mata dengan apa yang Allah redai. Itulah pakaian ihram. Kita diwajibkan bertawaf. Tawaf itu adalah meneguhkan syahadah kita. Zahirnya kita berkeliling Kaabah 7 kali, hakikatnya yang kita mahu hanyalah Allah. Allah yang wajibal wujud, Allah yang maha agung, Allah yang maha sempurna. Diikuti dengan sa'i. Sa'i juga melambangkan kesungguhan kita dalam mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kita mesti rajin, kita mesti tekun dalam mujahadah kita menuju ke alam akhirat. Diikuti dengan amalan wukuf di padang Arafah. Wukuf di padang Arafah sebenar-benarnya adalah tumpuan zahir dan batin kita semata-mata kepada Allah. Macam mana kita mahu alam akhirat, begitulah kita mestilah kita dasarkan kemahuan kita itu di atas kemahuan Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang semata-mata mahukan Allah, dia akan dapat akhirat. Semakin baik tumpuannya kepada Allah, maka semakin baiklah kedudukannya di alam akhirat. Di padang Arafah, tubuh kita duduk di padang Arafah, tapi hati kita
semata-mata berada di padang Allah Subhanahu wa taala. Hati kita musyahadah kepada Allah seolah-olah wukuf di padang Arafah ini betul-betul menarik perhatian zahir dan batin kita kepada alam akhirat. Seolah-olah kita tidak mau lagi untuk hidup lama di dunia ini, dan sebenarnya pun hidup di dunia ini kalau mengikut apa yang Allah terangkan dalam Quran tidaklah lama, tak sampai pun sehari. Kerana kehidupan dunia ini, kehidupan akhirat itu sehari seumpama 1000 tahun di dunia. Kalau hidup kita, umur kita 100 tahun sekalipun, maka berarti hidup kita ini barulah 1/10 hari di alam akhirat. Kerana itulah setengah orang sufi menyimpulkan kita tak dipisahkan dari hidup dunia ini dengan akhirat kecuali 1 hari. Walaupun kita merasa hidup di dunia ini lama, ada yang merasa 60 tahun, ada merasa 80 tahun, ada merasa 90 tahun. Tapi tahun-tahun ini sebenarnya tuan-tuan tak sampai pun 1 hari di alam akhirat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita juga diwajibkan supaya melontar di jumrah, di semua jumrah. Lontaran-lontaran kita ini sebenarnya mengisyaratkan kalau ada lagi kekotoran yang ada di dalam zahir dan batin kita, maka kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala pisahkan daripada zahir dan batin kita, sebagaimana batu yang kita lempar yang tidak mungkin kita akan dapat lagi batu itu, maka begitulah harapan kita kepada Allah. Apa saja yang Allah tidak redai, yang terselit-selit, yang tersorok, yang tersembunyi, mudah-mudahan Allah bersihkan dan kita tidak ingat lagi, dan kita tidak mau lagi kekotoran-kekotoran itu. Akhir sekali, bila ibadat haji ini, biasanya kita berkorban. Korban ini ada mempunyai maksud yang sangat halus. Korban adalah bermaksud untuk membersihkan hati kita di semua peringkat hati kita, terutamanya di lubuk hati kita, atau yang disebut di dalam sir kita, atau di dalam lub kita. Mungkin di dalam sir kita itu ada lintasan-lintasan yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Lintasan-lintasan yang lain daripada Allah yang bermaksud mungkin sir kita masih memandang, masih mengharap sikit sebanyak kepada yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Lintasan-lintasan seperti ini adalah sangat sukar untuk kita membersihkannya. Jadi Allah Subhanahu wa taala beri satu kaedah kepada kita, iaitu dengan cara berkorban. Bila kita berkorban, insya-Allah kekotoran-kekotoran yang membawa kepada menyekutukan Allah, walaupun kita katakan sebagai syirik khafi, kerana menurut orang-orang sufi syirik khafi, syirik jali adalah sama saja. Mudah-mudahan dengan kita berkorban, Allah Subhanahu wa taala akan bersihkan unsur-unsur yang menunjukkan Allah yang terselit di dalam sir kita, dalam lubuk hati kita. Kerana itulah yang berlaku mula-mula ibadat korban ini yang dilakukan, yang diperintahkan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim AS, iaitu supaya menyembelih anaknya. Tentulah kita sebagai manusia, di antara perkara yang paling disayangi, yang selalu berada dalam lubuk hati atau sir kita, ialah
anak-anak kita. Kesayangan, pandangan kepada anak, harapan kepada anak dari segi kebersihan, tauhid, menguturkan tauhid, menguturkan sir dan hati. Karena itulah maka apabila Allah perintahkan Nabi Ibrahim AS supaya menyembelih anaknya, itu berarti Nabi Ibrahim mestilah membersihkan hatinya daripada apa saja yang lain daripada Allah, termasuklah pandangannya terhadap anaknya yang disayang. Apabila Nabi Ibrahim melakukan sembelihan terhadap anaknya Ismail alaihissalam, maka unsur-unsur apa juga unsur yang menyalahi tauhid hilanglah, bersihlah daripada sir Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi dengan itu tuan-tuan, apabila kita menunaikan rukun Islam yang 5 yang diakhiri dengan ibadat haji, dalam ibadat haji itu ada korban, maka kita bersihlah zahir dan batin kita, layaklah untuk kita melangkah daripada alam dunia ini kepada alam akhirat. Alam dunia yang penuh kegelapan kepada alam akhirat yang penuh, yang diterangi dengan cahaya ilahi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.